Assalamualaikum. Sistem rangka manusia mempunyai dua jenis rangka iaitu exoskeleton dan juga appendicular skeleton. Objektif pembelajaran kita adalah untuk menamakan tulang-tulang yang membentuk appendicular skeleton. Pectoral girdle terdiri daripada dua tulang utama iaitu clavicle dan scapula. Tulang clavicle merupakan tulang jenis rod-shaped bone kerana bentuknya seperti rod. Ia menghubungkan scapula kepada sternum pada sangkar rusuk. Tulang scapula pula merupakan tulang jenis flat dan triangular bone. Soket yang terdapat pada scapula ini bersendi dengan tulang humerus di tangan. Pelvic girdle membentuk dua tulang pinggul iaitu hip bones. Ia terdiri daripada cantuman tiga jenis tulang iaitu ilium, pubis. Pelvic girdle menyokong berat badan dan juga vertebral column. Ia juga berfungsi untuk melindungi pundi kencing iaitu urinary bladder dan juga organ pembiakan iaitu reproductive organ. Upper limb merupakan tangan yang bermula dari bahu hingga ke hujung jari. Tulang humerus adalah tulang yang paling panjang dalam upper limb. Tulang radius dan tulang ulna bersambung dengan humerus dan membentuk forearm iaitu lengan. Radius adalah sedikit besar dari ulna, manakala ulna pula sedikit melengkung dan lebih panjang daripada radius. Metacarpal terdiri daripada 5 tulang berbentuk rod yang membentuk telapak tangan atau palm. Phalanges pula terdiri daripada 14 tulang kecil yang membentuk jari atau fingers. Lower limb merupakan kaki yang bermula dari ia terdiri daripada 7 jenis tulang yang berbeza. Tulang femur adalah tulang yang paling kuat dan berat dalam lower limb. Ia merupakan tempat lekatan untuk otot-otot yang besar seperti otot peha. Tulang femur membentuk bahagian peha kaki atau thigh. Ia berfungsi untuk melindungi sendi lutut. Seterusnya, tulang tibia dan fibia akan membentuk betis ataupun calves. Tarsals terdiri daripada 7 tulang kecil yang membentuk pergelangan kaki iaitu ankle. Phalanges pula terdiri daripada 14 tulang kecil yang membentuk jari kaki atau toes. Itu sahaja. Terima kasih.